Okey guys, yang mana duduk di sekitar Sungai Petani. Ni dekat Jalan Kampung Baru. Yang mana free-free tu hari ni kan. Lepas balik kerja bermula 19 hingga 21 September. Di Hukun, Hukun Motor. Pihak Zone Test ada membuat sedikit test ride lah. Sedikit test ride dan juga motor show lah, road show. Yang mana kau boleh main, nak test, nak tengok motor. Boleh, main je. Tak ada masalah. Ni staff-staff dia ni, mesra-mesra belakang. Boleh main ramai-ramai lah.